Bukit menjelang Perhimpunan Agama UMNO. Ada jemputan ke nak ke mana? Ada jemputan. Ya. InsyaAllah saya akan hadir. Datuk Seri akan hadir esok atau lusa? Hadir, masa dijemput lah. Dijemput perasmian saya akan hadir. Ya. Pada hari dia berlangsungnya itulah? Ya, insyaAllah saya akan hadir. Selain ya. Datuk Seri, siapa lagi yang akan hadir? Saya dipahamkan dijemput dua orang saja. Presiden nanti malam presiden. Ya. Ya. Datuk Seri, apa ni, sebelum ni ada kemungkinan Parti Perjuangan Tanah Air tidak sempat untuk mendaftarkan bantu dia, parti dia untuk PRU ni. Ya. Lepas tu dia punya pengurusi interim tu berpendangan boleh, dia boleh menentukan gabungan mana yang akan menerajui parti tu. Ya, negara demokrasi. Dia nak tanding bebas pun boleh, nak tanding nasional mana-mana parti yang dipikirkan. Ya. Kalau dia nak masuk dengan PAS? Nanti dia minta dululah. Saya tak boleh buat keputusan. Tak ada apa-apa hitam putih lagi. Ya. Kalau dia minta, maksudnya PAS bersedia? Kalau saya tak boleh tu, soalan andaian saya tak boleh jawab. Nanti bila berlaku, barulah. Ya. Maksudnya sekiranya ada apa permohonan daripada dia, kita akan pertimbang tu macam mana tu? Akan lihatlah apa keadaan kemunasabahannya, kita akan lihat. Maksudnya kita memang tak tutuplah pintu rundingan. Negara demokrasi boleh kerjasama dengan semua. Cuma penegasan kita ialah kepimpinan Islam. Yang keduanya tidak fanatik, tidak ekstrim. Kita tolak yang ekstrim. Ya, ya. Yang ekstrim tu memang kita tak akan terima. Itulah sesama dia saja. Ya. Maksudnya dah sesuai dekat sini, kita masih boleh mempertimbangkanlah kan? Ya. Boleh pertimbang lagi. Itu lah. Nanti bila nak timbang, kena ada benda dulu lah. Baru boleh timbang. Tak ada benda nak timbang macam mana. Ya. Datuk Sri, dalam Pusat Malaysia hari ini, Tok Mat mengatakan tak kisah bergerak solo kalau PAS tak dia tak buat keputusan. PAS masih nak berkukuhkan PN dan MN. Ya, ya, PAS masih bersama dengan MN dan bersama dengan PN. Ya. Kalau UMNO bergerak solo dan itu kena tanya UMNO, itu pulang pada dia. Pendirian PAS pula tetap dengan PN dengan MN. PAS itu sehingga ini begitu, kita akan terus. Maknanya kita ya. Memang terkeluar dengan untuk kita dulu. Menuju ke arah pertandingan dua penjuru. Tak mahu rakyat berpecah banyak. Ya. Datuk Sri, boleh ulas sikit dalam perkongsian semasa libat urus di Melaka dan Johor antara perbincangannya? Itu lebih perbincangan untuk menghormonikan hubungan dalam Kerajaan Perikatan Nasional. Kerana kita masih dalam Kerajaan Perikatan Nasional dan menuju ke arah pilihan raya secara bersatu. Selepas ni sesi libat urus akan dibuat di mana? Ya. Selepas ni akan dibuat di mana? Itu kita lihatlah. Jelang raya pun tak tahu lagi bila-bila. Masa lebih panjang lagi. Boleh tentukan bila berubah. Kita mahu menubuhkan suatu kerajaan yang adil. Kerajaan yang kuat. Kerana kerajaan sekarang ni kerajaan yang tidak mendapat penuh simpul majoriti saja. Kita perlu majoriti besar. Majoriti besar tu, majoriti besar tu, itu bukan perkara utama. Utama kerajaan yang adil. Kalau majoriti besar berapa, pertiga, dua pertiga sekalipun, kalau kita tak adil, kalau nak kekal kuasa saja tak ada arti. Kita tak kira, yang penting rakyat memberi sokong kepada kita, kekuatan kita bergantung kepada adil kerja pada rakyat. Aja. Bukan kepada kita dapat kuasa sebab bila-bila. Datuk Sri, tentang undi 18 tahun yang akan ditangguhkan, Datuk Sri? Undi bergantung pada kematangan. Kematangan. Jangan undi 18 tahun saja. Mestilah ada kematangan. Kita tak boleh terpengaruh dengan Barat. Dalam Islam kita disebut Sinur Rusdi. Tahun kematangan. Kematangan boleh berlaku 16 tahun. 18 tahun. Boleh berlaku 25 tahun. Ada orang 40 tahun tak matang lagi pun ada. Jadi matangnya kita berpandu pada konsep demokrasi Barat. Pada umur, bukan kematangan. Dan sebab itu perlu dibuat pertimbangan kepada kematangan. Bukan kepada umur saja. Ya. Jadi penangguhan itu PAS setuju atau tidak? Kita setuju. Kita setuju. Ya. Maknanya untuk PAS kalau tangguh tu memang tak ada kesan apalah. Tak ada kesan apa. Yang penting kita mahu rakyat yang matang, memilih kerajaan yang matang. Kalau rakyat atau mentah, pilih kerajaan mentah juga. Maksudnya bukan umur yang penting. Yang penting kematangan itulah. Ya, kematangan yang penting. Ya.
Dato' Sri, terima kasih banyak. Ya, ya, ya.